Okey dah, maksudnya program ni dia mesti ada justifikasi dia kan. Untuk tau. Ni program, lepas tu objektif daripada program yang kita nak buat ni. Okey, objektif tu mungkin sama. Grup yang 2 3 4 5 6 7 8 tu pun mungkin objektif dia sama je. Kan? Tetapi kesan daripada program ni bukan you yang dapat. Kan, you mungkin boleh program ni, you balik lah, habislah punya ni. Tapi orang yang dapat daripada hasil daripada program yang awak buat. Okey, sebab tu saya kata guru awak dapat mahatu kalau saya jadi jadi peluh awak. Selamatkan pada semua yang berada di majlis santai kita pada petang ni, dan khusus yang diraihkan pada petani, penerima-penerima pakaian daripada pelajar Universiti Malaysia Terengganu. Dan terima kasih kepada yang memberi sumbangan lah, iaitu daripada pelajar. Kita punya baju dalam tempoh dalam seminggu. Kita orang bagi tempoh agak panjang untuk bagi bagi orang yang memberi sumbangan tu ada masa untuk simpan-simpan dia punya baju supaya boleh derma kepada kita. Lepas tu kita orang dapatkan baju daripada mereka dan kita orang bawa ke sini.